Okey, manifold dah siap pasang. Tinggal nak pasang tabung. Okey, sekarang ni kita test bunyi dia tak pakai itu DB killer, kita tak payah pakai. Pasang dulu. Ya. Yeah. Okey, kita test bunyi dia macam mana. Sekarang kita pasang DB killer dia pula. Pasang masuk sini. Macam gitu. Okay, test. Alright. Ya, yeah, itu deh. Ini dengan DB killer.